Kerajaan Terengganu masih berusaha menyelesaikan masalah gangguan bekalan air ke Pulau Redang dengan melaksanakan kajian terhadap beberapa pilihan yang ada. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur Kemudahan Awam, Utiliti dan Teknologi Hijau Negeri, Dr. Mamat Putih berkata, masalah tersebut berlaku kerana keadaan paip yang telah berusia. Kerajaan negeri sekarang ini menghadapi masalah berkaitan dengan bekalan air ke Pulau Redang, yang mana paip air yang ada sekarang ini daripada Tanah Besar ke Pulau Redang umurnya dah lebih daripada 20 tahun. Jadi sentiasa pecah dan menyebabkan kebocoran berlaku, yang mana menyebabkan tekanan air di kawasan Pulau Redang menjadi rendah dan kadang-kadang tidak ada bekalan air. Begitu juga pembaziran berlaku apabila paip ini pecah, dan juga kita di kawasan Tanah Besar pun menghadapi tekanan air yang rendah akibat daripada kebocoran daripada paip air tersebut. Jadi kerajaan telah membuat kajian dan ada beberapa syarikat yang memberi peruntukan kepada kita bahawa mereka memerlukan kita 100 juta untuk menyalurkan, menggantikan paip air yang baru dari Tanah Besar ke Pulau Redang. Dan ada juga syarikat yang kurang sedikit daripada 100 juta harga kos projek ini. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas penggal kedua persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Terengganu kali ke-14 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Dr. Mamat turut mengemukakan masalah tersebut kepada Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar yang berkunjung ke Terengganu baru-baru ini. Dalam kunjungan itu, Dr. Xavier turut meluluskan projek Sewage Treatment Plant STP bagi Pulau Redang dan Pulau Perhentian yang bernilai antara RM55 dan RM56 juta setiap satu.